Selamat sejahtera saya ucapkan kepada Cikgu Biki. Saya Boy Wong Lipong daripada PDPP PJ1. Pada hari ini saya akan membentangkan medium pentaksiran melalui pemarkahan dan tahap prestasi. Pengenalan. Pentaksiran bilik darjah ataupun PBD adalah merupakan pentaksiran yang berterusan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran untuk mendapatkan maklumat tentang perkembangan dan pencapaian murid. PBD ini boleh berlaku secara dua cara, yaitu formatif dan sumatif, yaitu sebagai pembelajaran untuk pembelajaran dan tentang pembelajaran. Konsep pentaksiran. Konsep pentaksiran ini adalah salah satu proses untuk kita mendapatkan maklumat dan seterusnya membuat penghakiman tentang sesuatu proses pendidikan. Pentaksiran ini adalah merangkumi aktiviti untuk kita menghurai, merekod, memberi skor, dan menginterpretasi maklumat pembelajaran pelajar. Baiklah, untuk kaidah pentaksiran yang pertama saya gunakan ialah penulisan. Di mana penulisan ini adalah salah satu pentaksiran yang melibatkan aktiviti menyimak dan memeriksa tugasan dan hasil penulisan murid seperti laporan proyek, kerja kursus, buku scrap, dan folio. Instrumen pentaksiran yang akan saya gunakan adalah buku scrap, di mana murid-murid akan menghasilkan buku scrap berkenaan dengan pendorong tingkah laku seksual, risiko tingkah laku seksual, dan kesan tingkah laku seksual yang boleh dirujuk di unit 2 buku pendidikan kesehatan tahun 6, yaitu bertajuk Salah Siapa. Penilaian pentaksiran ini adalah berdasarkan penulisan maklumat yang lengkap sesuai dengan rubrik yang telah saya berikan di dalam slide ini. Berikut adalah contoh-contoh buku scrap yang boleh dijadikan sebagai rujukan kepada murid-murid untuk melaksanakan proyek buku scrap ini. Tugasan buku scrap ini adalah berdasarkan buku teks pendidikan kesehatan tahun 6, unit 2 yang bertajuk Salah Siapa, di mana standar kandungannya adalah mendemonstrasi keupayaan dan kemahiran untuk menangani pengaruh dalaman serta luaran yang mempengaruhi kesehatan diri dan reproduktif. Dan juga standar pembelajarannya adalah memahami situasi yang mendorong kepada tingkah laku seksual dan cara mengenangnya, memahami risiko tingkah laku seksual, dan juga memahami kesan tingkah laku seksual, di mana kesemua standar kandungan dan standar pembelajaran ini adalah berdasarkan DSKP yang telah ditetapkan. Untuk melaksanakan tugasan buku scrap ini, saya telah menyediakan soalan buku scrap, yaitu murid dikehendaki untuk menghasilkan satu buku scrap berdasarkan buku teks pendidikan kesehatan tahun 6, unit 2 bertajuk Salah Siapa. Ya, berdasarkan sub-sub topik yang ada, terangkan situasi yang mendorong tingkah laku seksual, risiko tingkah laku seksual, dan juga kesan tingkah laku seksual yang boleh berlaku terhadap diri dan juga keluarga. Murid-murid ada digalakkan untuk mendapatkan maklumat daripada berbagai sumber rujukan seperti Google, surat kabar, majalah, dan sebagainya untuk menyiapkan tugasan ini. Untuk memudahkan tugasan murid untuk melaksanakan buku scrap ini, saya telah menyiapkan satu panduan pelaksanaan buku scrap, di mana tugasan ini adalah dilakukan secara individu. Muka depannya haruslah merangkumi tajuk, nama pelajar, nama sekolah, nama kelas, nama guru, dan tarikh proyek ini diantar. Isi kandungannya perlulah mempunyai isi pengenalan, isi yang menepati tajuk yang telah diberikan, persembahan yang kreatif dan menarik, menggunakan pelbagai sumber rujukan, serta reka bentuknya adalah bebas berdasarkan kreativiti murid itu sendiri. Berikut adalah senarai semak yang perlu ada dalam tugasan proyek buku scrap yang dihasilkan murid agar buku scrap tersebut dapat memenuhi kriteria-kriteria yang diinginkan oleh guru untuk membuat penilaian terhadap murid. Rubrik pemarkahan yang saya gunakan untuk menilai prestasi pelajar di dalam melakukan tugasan buku scrap ini adalah melalui tahap penguasaan, di mana tahap penguasaan ini dilakukan daripada tahap penguasaan 1 sehingga tahap penguasaan 6. Tahap penguasaan 1 adalah tahap yang paling lemah, manakala tahap penguasaan 6 adalah tahap penguasaan yang paling tinggi di dalam aras penilaian ini. Sekian saja kaidah pentaksiran saya yang pertama. Berikutnya adalah kaidah pentaksiran saya yang kedua.